11 sehingga 20. Okey, tengok pada papan carta. 1-1 bermakna nombor 11. Ingat, okey? Hari ini kita akan belajar dua nombor. Bagaimana hendak mengeja 11? Ikut cikgu. S isa, B iba, L e s las. 11. Okey, ingat eh? 1-1, 11. Okey, selepas nombor 11. 1-2. Jadi nombor berapa? 12. Okey? 1-2, 12. Bagaimana hendak eja 12? D-U-A, 2. B-E, ber, L-A-S, las. Belas, 12. Ya, okey. Ingat, untuk nombor belas ni, apa-apa nombor yang bermula dengan 1, kita akan panggil belas. 1-1, 11. 1-2, 12. Tapi nombor tu hendaklah mengandungi dua nombor saja yang kita panggil belas. Okey, kita pergi lagi. Selepas nombor 12. 1-3. Jadi nombor apa? 13. Bagaimana hendak eja 13? 3 dulu. Ha, kita dah belajar eja 3 kan? Tambah belas saja. T-I-T-G-A-G-A. 3. B-E-B, L-A-S, las, belas. 13. 1-3, 13. Selepas nombor 13, nombor 1-4. Jadi nombor berapa? 14. 14. Eja 4 dulu. E-M-M-P-A-T, 4. 4. Belas. B-E-B, L-A-S, las, belas. 14. Selepas nombor 14, nombor yang belakang sahaja bergerak. Sehingga jumpa nombor 9. Barulah yang depan ni rumah puluh bergerak. Okey? Itu untuk menyusun secara menaik. 1-5. 15. Eja 5 dahulu. L-I-L-I, M-A-M-A, 5. B-E-B-E, L-A-S, las, belas. 15. Selepas nombor 15, rumah sah yang bergerak. 1-6. 16. Eja 6 dahulu. E-E-N-A-M 6. 6. B-E-B-L-A-S las. Belas. 16. Selepas nombor 16, nombor 7. 17. Eja 7 dulu. T-U-T-U J-U-H-J-U 7. B-E-B-L-A-S L-A-S las. Belas. 17. Ingat, okey? 1-7. 1-8. 18. Eja 8. L-A-L-A. P-A-N pan. 8. B-E-B. L-A-S las. Belas. 18. Sambung dengan nombor 9. Jadi berapa? 19. Eja 9. S-E-M sem. B-I-B. L-A-N lan. 9. B-E-B, L-A-S las, belas. 19. Cikgu ulang sekali lagi. Apa-apa nombor yang mengandungi dua nombor bermula dengan 1 kita panggil belas. 1-1, 11. 1-2, 12. 1-3, 13. 1-4, 14. 1-5, 15. 1-6, 16. 1-7, 17. 1-8, 18. 1-9, 19. Okey, apabila dah jumpa nombor 9, rumah puluh yang bertukar. 2. Rumah sah juga bertukar menjadi C farm. 2 C farm. Dah jadi berapa? 20. Okey, eja 2 dulu. D-U-A 2. P-U-P-U L-U-H lo. 10. 20. Okey, boleh ingat? Kita belajar nombor 11 sehingga 20. Kenal dulu, lepas tu susun secara menaik dan menurun. Jangan lupa untuk eja dan membilang objek. Dapat?